Vivo S1 Pro menerokai gaya anda. 4 kamera, 48 megapiksel, ultra jelas main kamera. Vivo. Permodalan Nasional Bhd PNB mengumumkan agihan pendapatan bagi Amanah Saham Bumiputera ASB sebanyak 5.5 sen seunit bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2019. Ia agihan yang terendah ekoran persekitaran mencabar sejak ASB diperkenalkan merangkumi pendapatan 5 sen dan bonus 0.5 sen seunit. Jumlah pembayaran mencecah RM9 bilion kepada 10 juta pemegang unit yang memiliki 167.2 bilion unit dalam ASB. This reflects commendable resilience in PNB's ability to deliver our mandate to unit holders even during uncertain and challenging times. Undoubtedly, the challenge in the year 2019 in both the global and domestic markets was weighed down by tightening monetary policy, fund outflows from emerging markets, and growing concerns over trade disputes and uncertainties generated by geopolitical concerns. PNB turut mengumumkan agihan pendapatan 2.75 sen seunit bagi Amanah Saham Nasional ASN yang membabitkan jumlah agihan pendapatan RM49 juta. Urus niaga ASB dan ASN ditangguhkan dari 18 Disember tahun ini sehingga 1 Januari 2020. Pemegang unit boleh menyemak dan mengemaskini akaun masing-masing melalui 2 Januari 2020.